TV, KPM Hello Assalamualaikum kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri. Kita akan bersama-sama belajar satu subjek yang agak menarik iaitu pengajian kejuruteraan awam. Ha Wani ini kali kedua Wani apa orang kata uh, mengendalikan subjek ini bersama dengan seorang guru yang amat hebat. Tapi sebelum kita nak perkenalkan guru kita pada hari ini seperti biasalah Wani ingin pesan kepada anda semua untuk sentiasa kita bersama-sama bertanggungjawab sebagai rakyat Malaysia demi memutuskan rantaian COVID-19 dengan sentiasa pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Okey, dan sekarang ini jom kita nak tengok profil guru kita pada hari ini. lang dari tahun 2008 hingga 2016 dari Sekolah Menengah Teknik Pahang. Mari kita bawakan ke studio sekarang ini bersama dengan kita Cikgu Wahidan. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam. Sihat Cikgu? Sihat. kali kedua kita bersua di studio yeah. Sukses. Terima kasih Cikgu Sudi bersama dengan kami hari ini. Jadi seperti biasa, Cikgu pun mungkin sudah tahu Wani akan bawa semua tetamu jemputan kita untuk pergi ke meja istimewa di sini untuk sama-sama kita membuat sanitasi tangan sebagai langkah pencegahan awal. Bagi okay, cikgu nah, cikgu dia pakai dulu. Ha, ah, cikgu dah pakai, kemudian Wi ni pula pakai. Kita dah pakai seluruh tangan untuk memastikan tangan kita sentiasa bersih daripada kuman dan bila kita dah pakai tapi kali ini lain sikit Cikgu kerana sepanjang program ini kita akan kekal memakai pelitup muka selama program ini berlangsung. Baik Cikgu Wahidan, kita dah mungkin ada yang dah tahu pengajian kejerutaan awam ini tentang apa namun untuk hari ini mungkin ada subtopik yang akan Cikgu fokuskan. Apa dia itu Cikgu? Jadi hari ini saya akan sambung untuk tajuk dua. Uh -huh. Dalam tajuk 2 ni uh, yang pertama iaitu a 2.1 a iaitu tajuk bahan uh, binaan. Uh -huh. Dan untuk subtopik yang kedua 2.2 iaitu struktur binaan. Uh -huh. Jadi saya akan fokus pada tajuk a 2.2 a iaitu struktur binaan. Struktur binaan. Ha, mengapa cikgu memilih bahagian struktur binaan ini? Apa objektif yang murid-murid akan dapat dari belajar struktur binaan ini? Jadi dalam struktur binaan ini dia ada uh, pelajar akan uh, belajar tentang uh, jenis struktur, uh -huh. uh, jenis beban uh, dan jenis-jenis jenis-jenis asas. Okey, jadi subtopik khas kita adalah struktur binaan. Ya. Penting untuk mereka yang bakal-bakal jurutera ni untuk tahu struktur-struktur dalam pembinaan. Jadi kalau anda sudah tidak sabar untuk mengikuti kelas hari ini bersama dengan Cikgu Wahidan, kita nak saksikan dulu pandangan calon SPM mengenai subjek ini dan kita akan berehat seketika kembali selepas ini dalam Ratu Success SPM 2021. Didik TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Nur Faris bin Syamsul Saha dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Perkara yang menarik tentang pengajian kejuruteraan awam ini bukan sahaja kami diajar secara teori, tetapi kami juga dikehendaki melakukan lima kerja amali atau hands on, iaitu yang pertama, ujian penurunan konkrit, yang kedua, ujian mampatan konkrit, yang ketiga, ujian perubahan makitosh untuk mendapatkan kekuatan tanah, yang keempat, ujian speedy untuk mendapatkan peratus kandungan lembapan dalam tanah Dan yang kelima, melakukan kerja ukur cerdik Terima kasih Assalamualaikum Saya Siti Wirdani dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Dalam subjek pengajian kejuruteraan awam Tajuk yang paling saya minati dan mudah untuk mendapat markah penuh Sebanyak 15 markah dalam bahagian ini Ialah soalan kiraan tajuk struktur bagi beban titik kita perlu menguasai konsep dan mengingati dua formula iaitu yang pertama formula hukum keseimbangan dan formula momen lentur untuk mendapatkan nilai-nilai daya tindak balas, daya licik dan momen lentur pada sesuatu titik. Assalamualaikum. Saya suka belajar subjek pengajian kejuruteraan awam kerana ia akan memberikan kelebihan kepada saya untuk melanjutkan pelajaran selepas SPM pada peringkat diploma dan ijazah sarjana muda kejuruteraan awam kerana banyak perkara-perkara asas kejuruteraan awam yang telah saya pelajari. Didik TV KPM tv kpm bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan kita pasti lagi bersama dengan Cikgu Wahidan Wahab dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Okey tapi sebelum kita mulakan Wani nak pesan sekali lagi untuk sentiasa patuh pada SOP kepada anda semua jika tidak ada kepentingan yang di luar duduklah di rumah demi kita memutuskan rantaian COVID-19 ini. Okey. Baik Cikgu sekarang ini seperti biasalah bukan kita berdua je akan sama-sama dalam studio ni kita akan memanggil enam enam orang murid dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang yang akan bersama dengan kita selama satu jam ini. Mari kita persilakan mereka semua. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Apa khabar semua? Okey, itu dia. Hari ini anda masih bersemangat ya untuk ikuti pelajaran kita hari ini. Okey? Alright, jadi kita nak berkenalan dengan mereka terlebih dahulu. Kita nak minta mereka perkenalkan nama penuh mereka dan bagi tahu umur mereka berapa. Kita nak mulakan dari Aidil dahulu. Silakan Aidil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aidil Fikri bin Safwan. Berumur 17 tahun. Dari sekolah menengah teknik pantai. Okey, baik. Seterusnya kita ada Irfan. Uh, Assalamualaikum. Nama saya Cik Kwi Fan berumur umur 17 tahun dari Sekolah Teknik Kuantan. Okey, baik Irfan. Ah, Cikku Irfan. Lebih selesa dipanggil Cikku ataupun Irfan? Ah, uh, Irfan boleh. Irfan. Okey, Irfan. Seterusnya uh. kita ada Amir. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Amir Kimi Berazmi, berumur 17 tahun. Saya sekolah di Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Baik, terima kasih Amir. Terus kita ada Ainul. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Ainul Nabila binti Arman. Berumur 17 tahun daripada Sekolah Menengah Teknik Kuantin. Boleh panggil Ainul. Okey, terima kasih Ainul. Terus kita ada Nelia. Nilia. Hai, dan assalamualaikum. Nama saya Nilia Kayumi Syafiqah binti Muhammad Zahim. Uh, saya berumur 17 tahun dan dari saya dari Sekolah te, Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Okey, baik. Terima kasih dan akhir sekali kita ada Aina. Hai, assalamualaikum. Nama saya Noaina Nafisah. Saya berumur 17 tahun dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Boleh panggil saya Aina. Okey, terima kasih semua anak murid Cikgu Wahidan dan Cikgu bagi tahu kat sini ada seorang pelajar daripada Ipoh ya. ah, yeah, ha, pelajarnya adalah Jauhul. Irfan. Ah, ha, jauh datang <laughs> tapi kini semua berada dalam satu sekolah yang sama untuk menimba ilmu bersama-sama dengan Cikgu Wahidan hari ini. Baik, Cikgu. Kalau Cikgu sudah bersedia, pelajar atas salian pun sudah anda di rumah apatah lagi. Mari kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan Cikgu. Jadi hari ini saya akan uh, teruskan tajuk dua iaitu tajuk bahan binaan dan struktur binaan. Jadi kalau lihat dekat sini ada empat gambar yang uh, di Malaysia lah. Gambar struktur binaan di Malaysia iaitu yang pertama tu adalah uh, Masjid Besi Putrajaya. Uh, selepas tu yang sebelah dia tu uh, Jambatan Pulau Pinang. Yang ketiga ni adalah uh, stesen LRT dan yang keempat ni adalah uh, menara KL ataupun KL Tower. Jadi empat-empat yeah. ni adalah merupakan struktur binaan lah. mm -hmm. Jadi dalam tajuk dua ni ada uh, tiga subtopik iaitu 2.1 uh, bahan binaan, 2.2 struktur binaan dan 2.3 adalah rasuk. Jadi saya akan fokuskan kepada 2.2 iaitu struktur binaan. Baik. Jadi sebelum saya teruskan uh, tajuk struktur binaan, ada dua kerja amali yang akan dilakukan dalam uh, dalam tajuk dua ni iaitu uh, ujian penurunan atau dalam bahasa Inggeris slump test uh, dan lagi satu ujian mampatan ataupun uh, cube test. Jadi bahan digunakan dalam uh, ujian amali ni ialah konkrit iaitu campuran simen, pasir, batu kelikir dan air. Mhm. Mm jadi, jadi yang ni adalah uh, dua dua alat lah yang boleh digunakan untuk membancuh konkrit. Uh, mungkin uh, benda ni pun uh, alat ni pun uh, pernah dilihat lah oleh kita semua, Iaitu yang pertama uh, mesin pembancuh konkrit. Ini uh, untuk membancuh konkrit dalam kuantiti yang kecil lah, uh -huh. tak banyak. kan? Jadi kalau yang belakangan tu lori pembancuh konkrit. Ini uh, kalau kita nak buat kuantiti uh, yang banyak, bancuh konkrit dengan kuantiti yang banyak kita akan gunakan uh, lori pembancuh konkrit lah. Ya. Yeah. Jadi yang pertama iaitu ujian penurunan ataupun selam test. Tujuannya adalah untuk mengukur keboleh kerjaan atau dalam bahasa Inggeris kita panggil workability bagi sesuatu campuran konkrit. Apa yang dimasukkan sebagai keboleh kerjaan? Keboleh kerjaan menggambarkan sifat konkrit sama ada senang atau susah untuk dikendalikan daripada peringkat pembancuhan, penuangan, peletakan dan pemandatan konkrit. Maknanya dia bila kita bancuh konkrit, konkrit masih dalam keadaan cair. Uh -huh. jadi daripada kita bancuh dia, kita tuang, uh, kita letak pada acuan dan last sekali kita akan padatkan. Jadi peralatan dia yang pertama adalah frustrum. Frustrum ni merupakan uh, sebuah kun tapi dia akan dia potong di atas. Jadi frustrum ni adalah uh, kun terpotonglah. Mhm. Ah uh -huh. uh, lepas tu ada rod pemadat, uh, pemaris, uh, dan plat tapak. Jadi kita lihat baca bagaimana cara untuk melakukan ujian penurunan ataupun prosedur untuk melakukan ujian penurunan. Yang pertama, tentukan permukaan dalam frustrum bersih dan kering, letakkan frustrum di atas plat tapak. Yang kedua, isikan baca konkrit ke dalam frustrum sebanyak 4 lapisan. Setiap lapisan perlu dipadatkan dengan menggunakan rod pemadat sebanyak 25 kali. Hentakan dah pastikan pemadatan adalah sama. Seterusnya, frustrum ditarik menegak secara perlahan-lahan dan perhatikan penurunan runtuhan konkrit tersebut. Dan akhir sekali, terbalikkan frustrum dan diletakkan bersebelahan dengan runtuhan konkrit. Jadi, kita akan ukur berapa kejatuhan konkrit ataupun itu sebab dipanggil ujian penurunan. Kita mm -hmm. nak lihat berapa penurunan konkrit yang berlaku. Mm -hmm. Jadi, last sekali dia akan ukur dan catat penurunan serta jenis penurunan yang berlaku. Jadi dekat sini ada konsistensi dia, maksud dia berapa penurunan dia tu, kita tahu konsistensi dia. Jadi kalau saya nak tanya pelajar. Hmm. kalau dalam dalam di alam pekerjaan yang sebenar, konsistensi manakah yang dibenarkan? siapa boleh jawab? Ha, siapa nak menjawab soalan pertama untuk hari ini dari cikgu sendiri? Konsistensi Uh, konsistensi pada plastik iaitu 60 okay. okay, mm. Okey. Plastik. Okey, betul jawapan dia. Jadi dalam di alam pekerjaan yang sebenar, konkrit tu dia tak nak kejatuhan dia tu uh, tidak berada di antara 50.8 hingga 101.6. Maksud dia kalau kejatuhan dia di bawah bawah plastik ni, maksud dia uh, konkrit tu terlalu cair ataupun terlalu banyak air. Aha. ataupun kalau uh, konsistensi dia sebelah atas ni maksud dia air dia terlalu kurang. Sebab itu ke cikgu kita selalu nampak lori konkrit kalau uh, di atas jalan raya mereka kesentiasa pusingkan benda tu. Hai, yang tu dia pusing sebab dia tak nak kalau dia tak pusing konkrit tu akan mengeras. Oh, jadi pusing. Atas sebab dia sentiasa kena uh, pusing. Oh, okay. Kalau dia tak pusing konkrit tu terus mengeras. Faham. Kalau mengeras tak boleh dah kita nak lakukan kerja konkrit. konkrit. Okey, baik. Ini ha, adalah contoh, bukan contoh lah. Ini adalah cara untuk mengukur lah, ha, mengukur konkrit. Okay, saya nak tanya pelajar, uh, berapa berapa mm uh, uh, penurunan yang berlaku ni? Ada siapa nak jawab? 60 mm. 60. Ah, ha, yeah, betul. Jadi kalau kita lihat di sini 60 mm ni masih lagi berada dalam konsistensi plastik, maksudnya yang dibenarkan. Lah. Ya. lah. Ha. Yeah. Okey, jadi dalam ujian penurunan ni ada tiga keputusan iaitu yang pertama nama dia penurunan sebenar, yang kedua penurunan ricih dan yang ketiga penurunan runtuh. Macam mana boleh berlaku tiga-tiga ni? Ha, jadi kalau dalam penurunan sebenar ni menunjukkan konkrit berkualiti tinggi dengan kejelekitan dan campuran yang baik. Maksud dia simen dia kandungan simen dia lebih kalau yang kedua berlaku sebab penurunan rinci berlaku sebab menunjukkan campuran konkrit mengandungi kandungan simen yang kurang dan tidak jelekit dan yang ketiga iaitu penurunan runtuh kita tahu bila runtuh kita dah tahu kandungan air dia adalah uh, sangat banyak dan konkrit memang tak bermu uh, tidak bermutu lah atau uh -huh. tidak berkualiti. Uh, jadi keputusan ujian penurunan ini dipengaruhi oleh tiga iaitu faktor nisbah air simen yang digunakan, masa yang, di yang diambil uh, selepas konkrit dibancuh dan alat yang digunakan perlu berkeadaan uh, baik dan kering. Uh -huh. Seterusnya kita pergi untuk uh, kerja amali yang kedua iaitu ujian mampatan ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil cube test. Jadi tujuan dia untuk menentukan uh, kekuatan mampatan sesuatu konkrit uh, yang dihasilkan. Peralatan dia yang pertama mesin uh, mesin ujian mampatan, lepas tu acuan cube, uh, sama ada saiz dia 150 ataupun saiz 100 mm, lepas tu rod pemadat macam tadi juga, plastik pembungkus dan bahan dia sama konkrit. Mm -hmm. Jadi uh, macam mana nak lakukan prosedur atau langkah-langkah untuk melakukan ujian mapatan. Yang pertama acuan cube dibersihkan dan dikering dikeringkan bersih, kemudian sapukan grease uh, pada permukaan acuan, pelat tapak dipasang pada acuan dengan menggunakan bolt dan nut. Jadi kenapa dia uh, dia sapu dengan minyak di bahagian dalam cube ni? Sebabnya bila nanti dah isi konkrit, konkrit tu dah keras, kalau kita tak letak uh, minyak atau cube di dalam cube tu, dia tak boleh nak tanggal dia mele Besik. melekat Ah, ha, dia melekat ha ya mm -hmm. Seterusnya yang kedua uh, bancuhan konkrit yang disediakan diisikan ke dalam acuan sebanyak 3 lapisan setiap lapisan konkrit dipadatkan dengan rod pemadat sebanyak 35 kali hentakan kalau kita lihat tadi ujian penurunan dia bukan 3 lapisan dia 4 lapisan setiap mm -hmm. lapisan 25 kali jadi kalau 4 kali 25 dapat 100 kan mm -hmm. jadi yang ni sebab dia pendek jadi dia hanya buat 3 lapisan tetapi setiap lapisan kena uh, buat hentakan 35 kali. Jadi oh. kalau tiga darat 35 dapat 105 kali hentakan. Uh, Jadi lebih kurang sama dengan ujian penurunan juga. Uh -huh. Baik. Seterusnya, permukaan konkrit adalah diratakan supaya sama arah dengan bahagian acuan. Ha, selepas itu, dia akan uh, kuiuk acuan konkrit dibungkus dengan plastik. Selepas empat jam, acuan ditanggalkan ke konkrit direndam dalam air untuk tujuan curing ataupun perawetan. Ha, lepas tu uh, ujian kekuatan mampatan daklah di hendaklah di, dibuat pada konkrit berumur 7 hari, 14 hari dan 28 hari. Jadi bila dia dah rendam dalam air tadi untuk proses curing tu, uh, 7 hari, 14 hari dan 28 hari dia akan ambil dan dia akan masukkan dalam mesin uh, ujian mampatan ni untuk dia mampatkan. Maksud dia ujian konkrit ni ujian mampatan maksud dia kalau ujian tegangan kita tegang kita tarik keluar tapi kalau ujian mampatan kita kita himpit ke dalam <tuk> ha, tapi dia bukan belah kiri kanan, lah. dia daripada atas bawah <tuk> a ha, mesin ni a ha, keputusan dia nilai kekuatan setiap cube hendaklah dicatatkan dan dibuat analisis perbandingan ujian cube pada hari 7 dan 14 hari dijalankan adalah untuk meramal sama ada kekuatan yang dikenaki pada 28 hari boleh dicapai ataupun tidak. Biasanya konkrit telah mencapai kekuatan 70% pada hari ke-7 dan 99% kekuatan pada hari yang ke-28. Jadi konkrit ni pada hari yang ke-28 patutnya kekuatan dia dah mencapai 95 99% mm -hmm. kekuatan. Jadi kalau dia tak capai maksud dia konkrit tu kira gagal lah ataupun tak boleh digunakan. Ya. Yeah. Okey. Okey, jadi sekarang kita nak masuk kepada soalan untuk uh -huh. ujian penurunan dan ujian papatan ni. Penyataan di bawah menunjukkan sebahagian daripada prosedur untuk melakukan ujian mampatan. Tulis 1, 2, 3, 4 dan 5 mengikut urutan yang betul pada petak yang disediakan. Ha, jadi sekarang ini kita nak bagi pelajarlah untuk jawab soalan okay. satu. Okey. Tadi cikgu dah terangkan panjang dah mengenai semua proses tu. Siapa ingat nak cuba? Boleh buka je mic dan silakan jawab. Siapa nak cuba? Yang pertama, apakah langkah yang pertama? Letakkan konsol console di atas plat tapak. Ah, uh, ulang sekali lagi Amir. Cuba tengok soalan. Okay. Letakkan pot di atas plat tapak. Amir tengok soalan, Amir. Amir betul ke soalan? Soalan contoh satu ni. Bukan yes, <laughs> soalan yang... <okay, dua. laughs> Besi dan tabukan acuan dengan minyak. Ya, ah, yeah. yang tu betul tapi ujian penurunan. Ah. Jadi ah, Amir memabatai. dah advance ke depan. <laughs> Okey, yang pertama dah betul. Yang kedua? Kedua. Siapa nak cuba? Saya tu. Okey. Beri beri saja jawapan anda. Isikan acuan dengan konkrit uh, dengan tiga lebih sain. Uh -huh. Isikan acuan nombor dua. Yang kedua. Okey, betul. Okey betul. Okay, betul. Seterusnya. Nombor tiga. Padatkan setiap lapisan sebanyak 35 kali. Betul. Alright. Yang keempat, Jawapan yang keempat. Okey, Ainul. Tutup dengan plastik selama 24 jam. Okey, Ainul so. dah jawab dulu. Ah, jadi It's yang terakhir. <laughs> ah, yang terakhir. Rendam dengan rendam cip dalam air. Okey okay. betul. Jadi ini adalah contoh soalan dalam bahagian B. Sebab dalam peperiksaan uh, SPM untuk tahun ni, uh, dia peperangan betulnya dia ada dua bahagian iaitu bahagian A dan bahagian B. Uh -huh. Maksud dia bahagian B ini lebih kepada soalan esay. ya. Okay. Dengan soalan kiraan yang banyak markah, 15 markah. Aha. Untuk bahagian A ni, isi tempat kosong ataupun padankan macam ni. Okey, cikgu. Jadi sebelum kita sambung dengan soalan yang seterusnya, kita nak bagi peluang untuk anak murid cikgu untuk refresh kembali fikiran mereka untuk menjawab soalan yang selebihnya lepas ni. Dan anda di rumah jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Sidik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan kita masih lagi bersama dengan Cikgu Wahidan serta enam orang pelajar dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Baik Cikgu, kita dah buat beberapa soalan dan kita masih nak kesoalan soalan lagi. Ah, kita nak uji minda semua pelajar Tasalian ni sama ada mereka ingat ke tak apa yang Cikgu Wahidan ajarkan. Jadi jom kita teruskan dengan sesi pola kita pada hari ini. Silakan Cikgu. Jadi sekarang kita pergi kepada soalan yang kedua. Iaitu penyataan di bawah menunjukkan sebahagian daripada prosedur untuk melakukan ujian penurunan. Tulis 1, 2, 3, 4 dan 5 mengikut urutan yang betul pada petak yang disediakan. Jadi sekarang ini kita mula dengan prosedur untuk langkah yang pertama. Uh -huh. Siapa nak cuba? Okey, silakan. Siapa nak cuba? Saya. Okay. Letakkan uh, letakkan pustul di atas pet tapak. Eh okay. betul. Okay. Yang kedua Ainul. Isi bancuhan konkrit sebanyak empat lapisan. Betul? Hmm, okay. betul. Seterusnya, yang ketiga. Padatkan setiap lapisan sebanyak dua puluh 25 kali. Okey, padatkan setiap lapisan. Yang keempat Seratakan permukaan atas dengan sudik. Betul. Okey, dan akhir sekali. Oko ukur penurunan menggunakan pembaris. Betul. Okey, betul. Lima markah. Jadi, jadi soalan ini dia memberikan lima markah. Jadi soalan seterusnya, soalan ketiga iaitu tiga markah. Raja di atas menunjukkan salah satu jenis penurunan hasil daripada ujian penurunan. Tandakan uh, raik sama ada ciri bancuan konkrit itu adalah benar atau palsu pada petak yang disediakan. Uh -huh. Jadi siapa nak cuba yang pertama? Kejelikitan konkrit yang tinggi. Hmm. Benar ke palsu? Benar. Benar. Betul. Benar. Yang kedua, kualiti konkrit rendah. Palsu. palsu. So, Sebabnya kualiti konkrit rendah itu adalah penurunan runtuh. Mm -hmm. Yang ketiga kandungan simen yang lebih. Benar. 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 Jadi ini adalah penurunan sebenar. Yeah. Ha jadi memang kualiti dia tinggi kandungan simen dia lebih. Okey. Jadi yang ni adalah contoh bahagian B yang saya kata uh, soalan AC 15 markah. Jadi contohnya uh, yang pertama ni A nyatakan tujuan ujian penurunan. Ha, tadi kan untuk mengukur keboleh kerjaan konkrit dan yang B terangkan prosedur untuk melakukan ujian penurunan jadi pelajar kena uh, bagi tahu baliklah uh, daripada mula sampai uh, yang terakhir ukur uh, penurunan itu, kan? Mm -hmm. Lepas tu kan mmh pastu untuk soalan B uh, masih lagi soalan B soalan 2 contoh soalan yang A, nyatakan tujuan ujian mampatan ha, ni untuk mendapatkan kekuatan mampatan bagi uh, bagi konkrit dan B terangkan prosedur untuk melakukan ujian mampatan ha, jadi yang eh uh, ya ujian pematangan tadi dia letakkan uh, tiga lapisan dengan 35 kali letakkan. Tapi pelajar kena ingat semua uh, prosedur itu yeah. Untuk dapat 15 15 markah penuh. Berapa banyak prosedur yang ada tu cikgu? Uh, ah yeah, ya lima lah, 5 6 prosedur dikenalpasti. Ya. Yeah. Jadi sekarang ni kita masuk uh, sub topik 2.2 iaitu sutur uh, binaan. Jadi kalau kita lihat sutur binaan ni macam mana boleh terdiri terdir, terdir, terdirinya bangunan-bangunan uh, yang kalau lihat uh, menara berkembang pitonan yang sungguh tinggi ni macam mana dia boleh berdiri tegak. Mm -hmm. ha, jadi sebenarnya struktur binaan atau struktur bangunan ni dia sama macam tubuh badan kita juga. Mm. Macam mana kita boleh berdiri? Ha, ini saya nak tanya pada anak murid saya ni. Macam mana <laughs> kita boleh, badan kita boleh berdiri tegak? Ya. Yeah. Apakah sutut so, pada so badan ada, kita? Ada tulang. Ya, betul. Tulang. sebab kita boleh berdiri sebab ada tulang. Sama juga bangunan. Bangunan boleh berdiri sebab adanya sutur. Aha. Itu sebab dia boleh berdiri dengan tegak atau kuat. Jadi apakah yang di, yang di... Apakah definisi bagi sutur? Sutur ialah satu binaan kejuteraan yang menanggung beban mati dan beban kenaan tanpa mengalami perubahan bentuk yang ketara. Jadi ada dua dekat situ iaitu beban mati dan beban kenaan. Jadi terdapat dua jenis beban iaitu beban mati dan beban kenaan. Hmm. Jadi kita lihat apa ciri-ciri dia. jadi kalau beban mati, definisi dia beban yang terhasil oleh komponen struktur itu sendiri, dikenali juga sebagai beban diri. kalau beban kenaan beban yang bertindak ke atas komponen struktur, dikenali juga sebagai beban hidup. Ciri-ciri uh, beban mati adalah nilai beban adalah tetap, kedudukan beban tidak berubah. Uh, beban kenaan cirinya nilai beban adalah berubah-ubah, kedudukan beban boleh berubah-ubah. Jadi contoh bagi beban mati adalah berat lantai, berat dinding, berat rasuk. Hmm. Kalau beban kenaan contoh dia berat manusia, berat meja dan berat kursi. dia beban mati ini beban yang tak boleh digerak-gerakkan Contoh uh -huh. paling senang lantai kita sedang pijak ni. Ah ya. ha, itu tak boleh gerak tempat lain tiang ke. Ha, mm -mm. tapi kalau berat kita, ha, kejap lagi macam saya duduk sini saya akan keluar ke mana. Ha, jadi itu nama dia beban kenaan. Ha, beban macam meja kenaan. kita boleh alih-alih kan. Ha, tu ya. dia beban juga tapi beban kenaan yang boleh dialih-alihlah. Cikgu saya ada soalan. Berat rasuk tu maksudnya apa cikgu? Okey. Lantai kita ni Aha. di bawah lantai kita ni ada rasuk. Aha. Ah ha, rasuk adalah dia tanggung berat lantai. Okey. Ah ha, di bawah rasuk pula ada tiang. Hmm, ha jadi maksudnya sebelum adanya sesuatu itu ada dia macam rangka dulu ha, macam tu dia punya rangka dia. Okay. Jadi uh, beban daripada atas dia akan uh, pindahkan ke bawah. Okay. Maksudnya dia beban daripada lantai dia akan pindah kepada rasuk, rasuk pindah kepada tiang macam tu. Ha, Sampailah itu yang paling dia. bawah asas. Okey ha, bye. Abang kita akan lihat kejap lagi. Okey terima kasih cikgu. Okey jadi seterusnya jenis struktur binaan terbahagi kepada dua iaitu struktur jisim dan struktur kerangka jadi apa itu struktur jisim? Merupakan struktur yang menanggung beban kenaan dengan bergantung pada jisimnya sendiri. Jisim maksudnya berat dia lah. Contohnya empangan, tembok penahan dan pemecah ombak. Jadi rasanya Wan pernah tengok tak benda-benda ni? Empangan pernah tengok kan? Pernah. Ha, tembok penahan. -hmm. Uh -huh. ha, tembok penahan tu selalu dekat tepi jalan dia nak halang tanah daripada runtuh Ataupun dekat yeah, kawasan betul. perumahan kan? Ha, apa itu struktur kerangka? Sutur kerangka merupakan struktur yang dibina berdasarkan komponen tertentu yang diatur dalam bentuk geometri. Contohnya struktur bagi uh, bangunan. Mm -hmm. Jadi sekarang ni kita lihat struktur jisim. Ini adalah gambar kalau yang tak pernah tengok uh, apa itu tembok penahan. Ah uh, itu ada tembok tembok penahan, empangan dan pemecah ombak. Apa yeah. fungsi pemecah ombak? Uh, fungsi dia untuk uh, menghalang daripada ombak kuat pergi ke tepi pantai. Mm -hmm. Selalunya dekat pelabuhanlah. Ha, ini adalah struktur kerangka. Tadi struktur jisim. Struktur kerangka ha, yang wanita tanya tadi tu. Mm -hmm. Kan? Okay, nah, ha, dia daripada atas dia akan pindah ke bawah ke bawah ke bawah sampailah yang paling bawah iaitu asas. Asas. Ha, jadi yang kita sedang pijak sekarang ni adalah ni, lantai ti tingkat bawah. Mm -hmm. Di bawah lantai tingkat bawah ada rasuk tingkat bawah, lepas tu ada pangkal tiang dan ada asas yang paling bawah. Jadi aras tanah kat sini. Aha. Okay, jadi yang paling atas adalah penutup bumbung. Lepas tu dia pindahkan ke kasar bumbung lepas tu pindah ke rasa bumbung dan seterusnya ke bawah yang ni nama dia suto kerangka mm uh -huh. Okey, sebelum tu saya nak tanya pelajar saya. Apa beza antara struktur jisim dengan struktur kerangka? Hmm. Ha, siapa tahu? Apa perbezaan antara dua itu? Ha. Saya nak jawab. Okey, Nur. No, silakan. Saya nak jawab. Be, uh, surutu jisim, beban dia bertindak dari arah sisi. Uh, untuk surutu kerangka pula, beban bertindak dari arah atas. Okey, betul. Hmm. Kalau kita lihat surutu jisim ni, beban dia bertindak daripada arah sisi. Macam tembok penahan. Uh, tanah tu dia kena pada arah sisi. Sama ya. juga empangan. Dia tahan air pun daripada arah sisi. Hmm. Sama juga pemecah ombak. Tapi kalau surutu kerangka... Beban dia dipindahkan daripada atas, atas. ke bawah. Ha, tu beza dia. Yeah. Sutor jisim dia daripada arah sisi beban dia kena kan? Mm -mm. Tapi kalau sutur kerangka daripada atas ke bawah. Okey, bagus Ainul. Okey, seterusnya sutur kerangka bangunan. terbahagi kepada dua iaitu subsutur dan supersutur. Apa beza antara subsutur dengan supersutur? Subsutur adalah sutur yang berada di bawah permukaan bumi ataupun aras bumi. Melibatkan kerja memancang tanda, memancang ukur dan memancang aras. Kerja menanam cerucuk jika beban besar atau pembangunan yang tinggi. Kerja penggalian tanah, kerja tertulan dan kerja konkrit untuk membina asas pangkat tiang serta rasuk tingkat bawah dan membina lapisan lantai bawah. Lepas tu super struktur, struktur yang berada di atas permukaan bumi ataupun aras bumi dimulai dengan pembinaan tiang tingkat bawah, rasuk tingkat satu, lantai, dinding, tangga dan bumbung. Diikuti dengan pemasangan pintu, tingkap, shilling dan kemasan ataupun Uh, kita pasang mozek ataupun mama macam lantai kita ni lah. Jadi kalau sub suto ni dia yang bawah bawah aras bumi. Jadi dah siap kita tak nampak lah. Jadi kalau super suto yang di atas ha, macam lantai semua kita dah nampak belah atas ni. Kan? Baik. Okey, jadi ini adalah uh, komponen suto dan fungsinya. Ha, jadi kalau dalam uh, peperiksaan dia akan tanya nyatakan fungsi bagi asas. Ha, jadi pelajar kena hafal Asas kena tahu apa ada di atas asas. Atas asas ada pangkat tiang. Kan? Jadi, fungsi asas menerima beban daripada pangkat tiang dan mengagihkan beban kepada tanah. Contoh tadi, wanitanya pasal rasuk. Okey, rasuk, atas rasuk apa? Lantai kan? Jadi, rasuk fungsi dia menerima beban daripada lantai dan mengagihkan beban kepada tiang. tiang. Maksudnya, kita kena lihat apa struktur yang ada di atas dengan apa struktur yang ada di bawah. Maksudnya, uh -huh. ha, maksud dia kalau dalam peperiksaan ni semua dapat dua markah. Dua markah, dua markah, dua markah macam itulah. Sebab kita bagi tahu menerima beban daripada struktur mana dan mengagihkan beban kepada struktur mana. Ya. Yeah. Ha. Menunjukkan kefahaman murid itu sebenarnya. Ha, ya betul tu. Okey, sekarang kita pergi pada soalan empat untuk bahagian A ini. Jadual di bawah menunjukkan contoh beban dan jenis beban. Jadi yang pertama yang A itu jenis beban dia adalah kipas siling dan lampu kandelier. Yang B itu tangga dan tiang. Siapa nak jawab ni? Nyatakan jenis beban itu. Saya. Okay, Okey, Amir. Cuba, Amir. A itu beban kenaan. B uh -huh. beban, beban mati. Okey, betul. Kenapa A itu uh, beban kenaan? Sebab kipas siling dan lampu candelier, walaupun kita ikat dia kan? Uh -huh. ah, tapi boleh tak kita pindah dia ke tempat lain? Boleh kan? Boleh. sebab kita cabut skru kita pindah kan? Ha, tetapi ya. kalau tangga dan tiang memang tak boleh. Jadi itu adalah beban mati. Okey. Jadi untuk B. Oh B tadi dah jawab ke cikgu? Ah dah sekali. B oh, adalah sekali. beban mati. Okey, okey cikgu. Jadi sebelum kita teruskan dengan soalan seterusnya, kita nak berehat seketika lah dan jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam beratus sukses SPM 2021. Dedek TV KPM Didik TV KPM Kembali bersama saya Wani Kiri dalam Road to Success SPM 2021 dan masih lagi bersama dengan Cikgu Wahidan serta enam orang pelajar dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Okey, kita dah berehat sebentar tadi dan kali ini kita nak kembali uji minda kita dengan menjawab soalan yang diserikan oleh Cikgu Wahidan. Mari kita sambung Cikgu. Jadi soalan seterusnya bahagian A ini adalah soalan kelima iaitu A, B, C, D dan E A, B, C, D. Patutnya F. A, B, C, D, F. Mm -hmm. Dalam jawapan di bawah adalah komponen struktur pada sebuah bangunan. Tandakan right dengan mengelaskan sama ada komponen struktur itu super struktur ataupun sub struktur pada ruang yang disediakan. Ha. jadi kita bagi peluang sebabnya ada enam, jawapan. Yeah. Kita bagi seorang satu. Okey. Sebelum itu kita nak uh, Wani lah nak minta ideal untuk jawab dulu. Ha, okay. Wani tak dengar suara ideal dari tadi ni. Okay. So, kita dengarkan suara ideal. Lah. <laughs> asas substruktur. Okey, betul. Asas substruktur. Mhm. Uh -huh. Seterusnya siapa nak jawab? Dinding. Dinding. Saya. Dinding a uh, superstruktur. Okey, betul. Okey, betul. Okay, betul. Seterusnya Ainul. Pangkal tiang substruktur. Okay, substruktur. Okey, betul. Seterusnya Azlina. Um, eh Azlina ke namanya? Ainul <laughs> dengan Azlina. Nilia. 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 Namanya Nilia. Okey, okey, okey. Aina, Aina, Aina. Aina, okey, okey. Silakan saya. Silakan Aina. Rantai tingkat bawah substruktur. Okey. Mhm. Uh -huh. Seterusnya Irfan nak cuba. bumbung satu struktur. Bumbung sub struktur. Bumbung. Bumbung, bumbung sub struktur. Super super. <laughs> Okey, good super, try. Struktur. Okey, dah sekali. Super struktur. Tangga super Tangga super. struktur. dari Sebabnya ya. sub struktur adalah struktur yang berada di bawah tanah. Ah, uh -huh. uh, super struktur adalah struktur yang berada di atas tanah. Okey. Jadi sekarang ni kita teruskan lagi pergi kepada tajuk asas. Asas merupakan komponen struktur yang berada paling bawah pada sebuah bangunan. Jadi kalau bangunan itu paling bawah, asaslah. Asas terbagi kepada dua kategori iaitu uh, asas cetek dan asas dalam. Asas cetek ini pula terbagi pada tiga iaitu asas pet, asas rakit dan asas jalur. Asas dalam uh, hanya ada satu asas saja iaitu asas cerucuk. Uh -huh. Jadi di sini ada gambar asas cerucuk, asas jalur, asas pet dan asas rakit. Jadi kita pergi dulu kepada asas pad. Digunakan pada bangunan struktur kerangka boleh menanggung beban bangunan tidak melebihi 4 tingkat sesuai bagi tanah yang mempunyai keupayaan galas tanah yang tinggi iaitu KGT dia sama atau melebihi 100 kN per meter persegi. Okay. Jadi tanah ni kalau kita nak tahu dia kuat ke tak, dia punya keupayaan galas tanah dia mestilah sama ataupun melebihi 100 kN per meter persegi. Lepas tu peminan asas yang mudah, kos peminan yang ekonomi atau murah, Lepas tu ada tiga perkara yang perlu diingat oleh semua pelajar iaitu yang pertama nilai tebal asas pet tu mestilah melebihi 150 mm. Lepas tu nilai unjuran asas pet U mestilah tidak melebihi nilai tebal asas T dan lagi satu nilai kedalaman iaitu D besar tu bagi asas pet mestilah antara 450 hingga 1500 mm nilai kedalaman, kedalaman dia ni. Jadi oh. U ni adalah unjuran T adalah tebal asas dan D adalah kedalaman daripada aras tanah ke yang paling bawah daripada asas tu. Ada tiga nilai T U D. Ha kena ingat tu. Lepas tu ha, ni dah, inilah contoh peminaan uh, asas pet macam mana dia buat. Mula-mula dia akan korek dulu tanah. Lepas tu dia akan letakkan kotak acuan, uh -huh. letakkan tertulang dan dia akan konkritkan. Ha, jadi bila konkrit tu dah uh, tiga hari bila dia buka jadilah macam ni. Yang ni lah yang paling bawah ni adalah asas, asas, dan atas ni adalah pangkat tiang. Di atas ni lah ada rasuk, lepas tu barulah ada lantai tingkat bawah. Aha. Tapi Baik. kita dah tak nampak sebab dia tutup kambus dengan tanah kan. Betul. Ah yang ni adalah contoh soalan dalam bahagian B. soalan ketiga lah. Jadi raja di atas menunjukkan reka bentuk asas pad dan lantai bawah padu yang akan dibina bagi sebuah bangunan, peminan itu tidak dapat dijalankan kerana masalah pada reka bentuk itu. Jadi asas spek ni uh, dia tak mengikut spesifikasi. Mm -hmm. ha, jadi kalau kita lihat kat sini uh, yang 400, saya nak tanya pelajar saya, yang 400 tu adalah apa? 400. Ah, ha, tebal apa ke, tu? unjuran ke ataupun kedalaman? Kedalaman. Ya betul. Kedalaman. 400 mm tu adalah kedalaman asas. Yang 140 ni adalah apa? Unjuran. Ya, betul. Unjuran asas. Dan uh -huh. 120 mm tu adalah apa? Tebal asas. Ha, betul. Asas. Tebal asas. Tebal asas. Okey, jadi soalan A e dia berdasarkan rajah di atas senaraikan punca masalah reka bentuk itu pada asas pet. Dan yang B nyatakan bagaimana untuk menyelesaikan setiap masalah tersebut. Jadi yang pertama kita kena bagi tahu apa yang tak ikut uh, spesifikasi. Jadi yang pertama tebal Aspek atau putih besar adalah tidak mencukupi sebab yang dia bagi adalah 120. Kalau ingat tadi dia kena 150 dan ke atas. Betul. Yang kedua unjuran aspek U adalah melebihi tebal asas. Spek. Ha maksud dia unjuran dia 140 tapi tebal asas adalah 120. Ah ha, tak boleh juga. Mm -hmm. Dan yang ketiga kedalaman asaspek atau D dia adalah tidak mencukupi sebab kedalaman paling minimum adalah 450 mm. Jadi jawapan dia dekat sini yang bawah bahagian B tebal asas spek mestilah tidak kurang daripada 150 mm unjuran asas spek adalah sama atau tidak melebihi tebal asas spek dan kedalaman asas spek D mestilah antara 450 mm hingga 1500 mm jadi kedalaman paling minimum dia adalah 450 50. mm seterusnya asas jalur Sesuai untuk binaan dinding tanggung beban bagi bangunan tidak melebihi empat tingkat, sesuai bagi tanah yang mempunyai keupayaan galas tanah yang tinggi, terbagi pada tiga jenis iaitu asas jalur le uh, biasa, unjuran dia sama dengan tebal, sesuai dibina pada tanah tidak jelekit, tanah yang mempunyai keupayaan galas tanah yang tinggi dan tanah padat dengan ketebalan tidak kurang 150 mm. Yang kedua, asas jalur lebar, unjuran mestilah lebih besar daripada tebal asas sesuai dibina bagi tanah yang mempunyai kupayan galas tanah rendah dan tanah yang ditambak. Dan yang ketiga, asas jalur dalam unjuran lebih kecil daripada tebal asas iaitu sesuai dibina bagi tanah jelekit seperti tanah tanah liat. Mm -hmm. Jadi di atas asas jalur, kalau lihat sini asas jalur bentuk dia segi empat tepat, di atasnya adalah dinding galas beban. Ha, maksud dia dia bina dinding daripada batu. Dia bukan tiang. Mm -hmm. Baik. Cuba kita lihat contoh soalan untuk asas jalur. Rajah di atas menunjukkan kereta rentak asas jalur lebar. Hitung dan tentukan sama ada ukuran unjuran bersesuaian atau tidak bagi peminan asas jalur itu. Jadi sekarang ni dia nak pelajar cari U dia, unjuran dia. Jadi cara nak cari unjuran kita ambil 900 tolak dengan 225 bahagi 2. Sebab unjuran sebelah kiri dan kanan ni dia adalah sama. Uh -huh. Jadi dapat 337.5 mm. Uh, lepas tu kita akan bagi tahu ukuran unjuran asas iaitu U adalah bersesuaian kerana nilai unjuran asas melebihi nilai tebal, tebal asas. asas. Jadi U lebih besar daripada T, memang itu adalah jenis asas jalur lebar. Mhm. Uh -huh. kita lihat asas rakit sesuai untuk tanah yang mempunyai kekuatan galas tanah yang rendah dan cenderung untuk main up secara tidak sekata sesuai untuk binaan yang tidak melebihi empat tingkat terbahagi kepada tiga jenis iaitu asal rakit papak padu, asal rakit rasuk dan papak dan asal rakit uh, bersel. Bersel. Okay, dan yang seterusnya adalah yang keempat iaitu asal cerucuk. yang ni uh, digunakan untuk menanggung beban bangunan yang melebihi empat tingkat ataupun bangunan yang tinggi tu beban besar memang kita guna asal cerucuk. Jadi kalau lihat sini ada contoh macam mana dia tanam cerucuk tu. Sesuai dibina pada tanah yang mempunyai KGT yang rendah, memerlukan kos pembinaan yang tinggi, pembinaan asas yang sukar. Terbahagi kepada dua iaitu asas cerucuk galas hujung dan asas cerucuk geseran. Kalau asas cerucuk galas hujung, cerucuk ditanam sehingga sampai ke lapisan tanah kukuh. cerucuk lebih panjang dan beban dipindahkan terus ke lapisan kukuh ataupun lapisan batu. Asal cerucuk geseran, cucuk di tanah tidak sampai ke lapisan tanah kukuh atau tanah batu, lapisan batu. Cerucuk lebih pendek dan dia bergantung kepada uh, geseran antara permukaan cerucuk dan tanah. Jadi kalau dilihat pada raja, ha, inilah dia beza antara as asas cerucuk, uh, cerucuk galas ujung dengan cerucuk geseran. Kesiran. Kalau asas cerucuk galas ujung, kita akan tanam cerucuk tu sampai ke lapisan batu di bawah tanah kita ni tapi kalau cerucuk geseran dia tak sampai pun ditanam tak sampai kepada lapisan tanah kukuh ataupun lapisan batu yeah. ha, jadi yang ni adalah soalan yang ketujuh daripada bahagian A jadi Raja di atas menunjukkan empat jenis asas padankan jenis asas itu dengan penyata berikut dengan menulis A, B, C atau D pada petak disediakan ha, jadi siapa nak cuba jawab ni ada tiga soalan Ya, yeah. siapa nak cuba Ia, saya Okey. saya Aina silakan um, digunakan pada badan pada bangunan seperti tingkat yang dibina pada tanah KGP yang rendah A. A. Ya okay. itu asas apa tu? Ingat tak asas apa? Ha asas apa ke itu Aina? Baru cikgu bagi tahu tadi. Asas pet ke, asas rakit ke, asas jalur ke, asas cerucuk? Cerucu. Ya, betul. Asas cerucu. Asas cerucu. Okey. Okey, yang kedua. Ya, digunakan pada bangunan tiga tingkat yang dibina pada tanah tingkat rendah. Or, C. C. Si. Okey, betul. Ini asas apa ni, Irfan? Asas spek. Okey, betul. Asas spek. Okey. Ah, cikgu dah terbagi. <laughs> Okey, yang okay. ketiga. C. Si yang akhir sekali tu apa? Siapa nak cuba? Tadi yang kedua tu C kan cikgu jawapannya? Irfan bagi C. Ah, C. C betul. Aha. Okey Lia silakan. Digunakan, digunakan pada bangunan setingkat yang mempunyai dinding galas beban dan dibina pada tanah KJT yang tinggi. B. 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 Okey asas apa tu? Uh, asas jalur. Ya yeah, betul. Mm -hmm. Jadi sekarang ni kalau dia kata macam yang ketiga tu kan digunakan pada bangunan setingkat yang mempunyai dinding galas beban Maksudnya kalau di atas asas ada dinding itu adalah asas jalur mm -hmm. ha, Yang B lah Kalau yang A tu digunakan untuk bangunan yang tinggi, mm -hmm. melebihi 4 tingkat asas cerucuk yeah. ha, Dan C tu adalah digunakan untuk bangunan yang uh, kurang 4 tingkat dan mempunyai keupayaan, keupayaan galas tanah yang rendah. Okey okay, cikgu nampaknya kita dah uh, kita sempat juga untuk memasuki uh, subtopik struktur binaan ni cikgu. Ya yeah, betul. Dan kita dah buat beberapa soalan juga dan nampaknya semua anak murid cikgu dapat memahami dengan baik kerana mereka dapat berikan jawapan yang betul semuanya. Jadi mungkin cikgu boleh uh, berikan rumusan ringkas untuk mereka yang sedang menyaksikan sekarang. Jadi kepada semua uh, pelajar khususnya pelajar uh, kejuruteraan awam, saya uh, dalam tajuk struktur binaan ni kalau kalau kita lihat dia ada dua-dua bahagian soalan uh, boleh keluar iaitu bahagian A dan bahagian B. Mm -hmm. uh, jadi untuk uh, bahagian A uh, untuk isi tempat kosong, untuk uh, padankan uh, ada contoh dilihat tadi dan seterusnya untuk bahagian B tadi ada ditunjukkan uh, bagaimana keadaan uh, asas spek yang diberikan tu tidak mem mem mengikut uh, spesifikasi yang Ha, ditetapkan. Jadi mm -hmm. saya harap pelajar boleh skorlah dalam tajuk struktur binaan ini. Okey, alright itu dia. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Wahidan Wahab dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang dan terima kasih kepada enam murid Cikgu hari ini. Kita ada Muhammad Aidil, Cikgu Irfan, Muhammad Amir Hakimi, Ainul Nabila, Nilia Kayumi dan juga Nur Aina Nafisa. Kak Wan doakan agar anda dapat peroleh markah yang cemerlang untuk subjek pengajian kejuruteraan awam ini. Okey. Jadi sekian sahaja dari saya Wan Keri, Hanya dalam road to success SPM 2021. Bye bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Faridah binti Mas'un Ibu kepada Muhammad Zain Irsyadi bin Ghazali Dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pelajar SPM tahun 2021 Zain Umi ucapkan selamat menempuh peperiksaan SPM 2021 dengan jayanya dan cemerlang nanti. Semoga Zaim sentiasa berdoa Solat hajat yang berterusan Supaya Allah berikan kemudahan kepada Zaim Untuk mudah menghadapi peperiksaan nanti Semoga Zaim juga mengambil teguran Daripada Umi dan Abah Untuk jadi satu suntikan semangat kepada Zaim Untuk terus berusaha Untuk sentiasa majukan diri Supaya Zaim dapat keputusan yang cemerlang nanti Umi akan sentiasa doakan kejayaan Zaim supaya Zaim jadi anak yang cemerlang, anak yang soleh dan berjaya di dunia dan akhirat. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Khadudin Muhammad, bapa kepada Khadud Misa Khadudin, pelajar SPN 2021 Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Misa, saya ingin mengucapkan selamat menghadapi SPN 2021 ini. Setelah berusaha yang terbaik InsyaAllah saya yakin Nisha dapat melakukannya yang terbaik Setelah berusaha saya perlulah banyak berdoa Dan bertawakal kepada Allah Subhanahu SWT Ingat selalu pesan ayah Ibu, guru-guru InsyaAllah Nisha akan berjaya Dunia dan akhirat Sekian Terima kasih